Tá. Fala, Anamis. Fala, Anamis. About when I'm sick. Seven. Now when I'm 29. Fred Jones, 40. Seventy. Twenty-six.
Bob. Four. Nine. Nine. Twenty-one. Twenty-nine. 37. 45. 56. 61.
Jones, 18. Thank you.
6. 1 11 from home. 1 9 1 9 Jack Jones, 16 7 21
far. One. Eight. Fifteen. Foul. Enemies. One. Enemy. Far. Enemies. Five. Eleven. Cut Jones, 12. One.
61. 77. 91. 93. 96. 400. 405. 411. 好，看到没？好，我认识。